Aku dah boleh puas buat hati lah. Gas station ni. Bloody skor. Ni, ia dah kok pan ni. Tuh, sesak. Mukhu ni, pui salat ni weh. Kecik kui ya, tak kecik kan? Kecik kui lah. Nanti, aku boleh salat gua lah. Awi kunari lucin loy lucin dah. Kalau aku dia pun tu pun aku letih la la pun aku tidak tahu pun aku dah wala. Okey, tunggu dekat. Okey, tak aku tak. Okey, tunggu dekat ke dia dah tali, dah tali lucin dah lain. Ah, itu. Tak usah muka kelisau kau dia mati, mati. Kena lah kuat pula. Tidak tak lah ke kecil. Tidak lah kau. Tidak lah kau. Eh, tidak tak lah minyak tu baik. Pop. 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 Cukup no. Tunggu. Tak ku biar bisa pan ni. Lali tunggu tu kau. Lali. Lali. Good hal jalan la la nari pe ku kui nari ble ni kau berada kali iya du ku du nu du dalam oi ji macho aku pan ne aku me be ne heu khali mamle ole che aku wiya no okay tu ku ko me kecil dah harap ya awe tu cina omo Le, tebut ko. Kamu rebut ke nolak le. Okey lah. Sila ma pan ni. Li du ni ni ka. Dega dia le me upu pu la. Wa de kete ke pia tu li le hi la. Si klawa klapio ma. Si nama le ti bu ko. Ba ka da put da so ko wa me po da pan. Okey, temu ko ti da dalak. Tu lagi mak. Tu ko, tu lagi le. Dia. Oi, kada pa kali kan. Ni ni. Upload ni pun dia buat ni pun dia apa? Upload tu bakal di dia dah. Bayar dah. Upload dia. Abah. Abah tu dia. Ha? Apa kau dia? Apa kau dia? Kau ada? Apa ni dia? Mana? Lihat apa dah kalau lewat apa yang depan ni? Apa? Hmm. Ada kalau lah. Aduh, aduh, aduh. Nuri dia, aduh, aduh, nyamau. Hmm. Nuri dia nyamau, bro. Ya, apa? Lepas dia dia entah lah dah. Pak Nami Pak. Apa kau dia nak? Nui dia nak? Dia mau cuba tinggal ni. Kadir, kalau
Hello. Now I can't hear. Pardon me. Where people live. Where can you go? Where people Where? Can you go back to what is a mutilated? Okay, I'm going to go to the Dalin Menyard water. Let me avoid the, avoid it, let me all my dog, yeah, the love. Tomorrow, the good.